Ketua Pemuda dan Ketua Wanita Dewan Himpunan Penyokong PASDI HPP Selangor, Rajkumar Batu Malai dan Pushpa Nagiah bin Desa, umum keluar parti dan menyertai Parti Amanah Negara Amanah. Turut mengikut jejak langkah mereka, dua anggota jawatankuasa dan 24 ahli jawatankuasa pemuda dan wanita di HPP Selangor. Menurut Rajkumar, pilihan tersebut atas pilihan sendiri tanpa paksaan dari mana-mana pihak. Beliau yakin parti baru ini lebih sesuai dengan mereka kerana pendekatannya yang lebih inklusif, progresif dan adil. 2,055 ahli dari 8 kawasan turut sama menyertai amanah. Ia termasuk 500 ahli dari kawasan Kuala Selangor, 425 dari Kota Raja, Subang 300, Shah Alam 300, Kapar 100, Hulu Selangor 300, Kuala Langat 100 dan Klang 30. Pada masa sama 16 kawasan daripada 21 kawasan di HPP turut dibubarkan.